Malaysia yang memiliki sumber unsur nadir bumi bukan radioaktif NREE yang berpotensi besar dan mampu menyumbang kepada ekonomi negara. Menurut Ketua Pengarah Jabatan Mineral dan Geosains JMG, Dato' Zamri Ramli, menerusi rancangan Malaysia ke-11, RMK-11, pihaknya mengenal pasti sekurang-kurangnya 29 kawasan dengan anggaran sumber NREE berjumlah 16.1 juta tan atau 809 bilion ringgit. Jelas beliau, antara negeri yang dikategorikan sebagai money state kerana tabaran sumber NREE yang tinggi adalah Terengganu, Kedah, Pahang, Negeri Sembilan, Johor serta Kelantan. Sumber tu, tapi itu hanya pada 20% daripada keseluruhan rantaian. Itu pun kalau kita kira kan, kita mengambil 5 tan per ekor. Tapi apa yang kita dapat daripada ni, pilot projek kita, dia mencapai hingga 40 tan per ekor. Jadinya itu menunjukkan bahawa kan, dia merupakan sumber kekayaan baru negara kan, yang patut kita exploit dan kita bangunkan secara mampat. Okey. Sebab apa? Bila kita nak melihat sumber tu kan, sebab apa? Dia mesti berkait rapat dengan jaluran geologi itu sendiri. So kalau kita tengok sekarang ni, dia berkait rapat dengan taburan granit itulah. Kalau kita nak pergi yang non radioaktif ni, maknanya kebanyakan negeri ada. Tapi sekarang ini yang paling banyak adalah di negeri yang kita kena pasti mempunyai taburan granit yang tinggilah. Beliau berkata demikian kepada Ezra Awani sempena Hari Ahli Geologi Sedunia 2024 disambut pada 7 April bertemakan Geologi Menjana Ekonomi Meraihkan Warisan Demi Kesejahteraan Rakyat. Mengulas lanjut, Zamri memberahkan kajian JMG ketika ini memberi penekanan kepada longgokan unsur nadir bumi REE, jenis lempung jerapan ion daripada sumber batuan granit Telul Hawa. Beliau menambah kerajaan melalui Kementerian Sumber Asli dan Kelestarian Alam melancarkan standard pelombongan REE dan sedang meneliti model perniagaan terbaik bagi membangunkan sumber berkenaan melibatkan sektor huluan, pertengahan dan hiliran. Zamri berkata Malaysia mempunyai sumber yang cukup untuk dibangunkan berteraskan prinsip mampan, bertanggungjawab dan cekap. Bagaimanapun, ia memerlukan kerangka perundangan dan dasar yang jelas selain memperkasakan bakat-bakat tempatan sedia ada termasuk melalui kolaborasi dengan negara-negara yang mempunyai teknologi berkaitan.